Oh, beraya mata. Oh, beraya mata. Hello, welcome back. Okay, so sekarang ni, the crew wants me to do another challenge. Macam biasalah, kita pernah tengok challenge ni, ramai orang pernah buat, so Nani pun nak buat. Jangan gelak, okay? Don't laugh challenge. So, diorang dah bagi saya a few video apa-apa benda. Kalau saya gelak, nanti dapat punishment. Dan punishment dia adalah hex on my face. Alah, yang cuci baju yang kita letak clip tu letak kat muka saya. So, kita tengoklah berapa banyak kita boleh letak dekat muka saya. Ya, let's go. Oh, ni dah tengok dah. Alah, yang panda. Ni sweet lah. Ni kelakar lah. Ni kelakar lah. Tengok berapa banyak kali pun kelakar. Worth it. Saya sanggup. Oh, air mata dah keluar. Abang, saya... Eh, berlakon. Nak bersin. Eh, ada bear. Saya rasa saya tak payahlah tengok cerita yang ada apa beruang ni kan. Tanyalah geng. Hello, assalamualaikum. Busy ke? Awak main game dengan saya lah. Okay. Kita just look at each other, stare at each other. Okay? So, siapa klip mata dulu kalah, siapa lose focus dulu kalah. Okay. Okay, wait. Kita wait. Clip dulu. Okay, everybody. Stand by. Okay, starting from now. So... Boyfriend? Not really. Why? I don't find a purpose for it right now. Oh, really? Ay, clip mata. Yeah. Itu dosanya tanya wanita apa umur dia. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Thank you so much. Break a sweat. Okay, tanya. Terima kasihlah, Dibo. Comelah kucing ni. Yelah, ini tuan-tuan perempuan, kalau kita tak boleh, tak mampu bayar botox, kita gini kan dia. Ha, kan besar mata kita. Okay, next. I can't feel my nose. Da! Wee! Ada adik. Itu kelakar. Ya Allah, jahat kan? Sekejap ya, guys. Saya bukan menipu. Saya just tak nak grow jahat. Ya Allah, kenapa lah aku pilih hidung? Okay, next. Allah, the animal. Thank you very much for giving me these delicious walnuts. I like them very much. You are a nice person. I will be sure to come back tomorrow to get some more walnuts. You are my favorite person in the neighborhood. I like you, like you, love you. I love you too so much. Every time I come into my neighborhood, I give you nuts. Tak gelap. Yeah! Gelap. Okay. Good it. Ada budak ni. Dia tengah main. Okay lah. Boleh lah. Dia main basketball. Lepas tu dia dah... basketball. Lepas main basketball tu, dia dah slam down, dia confident now. Dia tu jatuh kelopok kat kepala dia. Dan muka dia tak boleh terasa kan. Kita lekatlah dekat tempat yang kurang sikit deria kita. Hei, macam-macam perasaan saya sekarang ni. Sekarang ni saya boleh buka. The first saya nak buka adalah ini. Tapi kita kena standby tissue. Sekejap. Oh.
Botox lah. Okay, dah tak ada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tanyalah kru Crazy Stupid Staff, anda berjaya make me look very crazy and stupid. Nak try kat rumah? Try dengan mami. Jeng, jeng, jeng. Thank you.